Dan yang ketiga pula tartibun, tartib. Ha. Rattaba yurattibu tartiban. Maknanya meletakkan suatu itu ikut tepat dia. Lepas pada baca Fatihah baru rokok. Pas rokok baru iktidal. Neh, ha, jangan balik beloh kali. Pada kebanyakan rukungnya kerana perbuatan Nabi SAW, orang nak tengok perbuatan Nabi, gitulah. Tak ada Nabi maknanya sujud dulu rokok ke dia. Tak ada lah baca tahiyat akhir, tahiyat awal dulu baru rokok. Tak ada. Tartik lah macam kita semayang tu lah. Serta hadis sallu kama ra'aitumu ni usalli. Artinya semayang olehmu seperti mengetahui kamu akan daku semayang. Kita tak tahu melainkan sahabatlah yang banyak berjasa kepada kita. Batu katanya Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, bila dengar nama Abu Hurairah contoh sunat, kita kata radiyallahu an. Bila ada penceramah kata berkata Sayyidina Ali, sunat kita jawab radiyallahu an. Artinya mudah-mudahan Allah kasih daripadanya. Sebagai doa kita. Memang Allah kasih, tapi tanda kasih sayang kita pada para sahabat. Benda jasa dia, sahabat lah siapa ke kita ni agama ni. Nabi cakap, Nabi buat, siapa yang himpungkan? Sahabat. Nak dihafal. Nabi cakap, dihafal. Dia ingat balik. Nampak? Nabi cakap di mana? Di Bukit Uhud, cakap di Madinah, cakap masa mana, cakap sejik, cakap hari ni, cakap pagi, cakap malam, cakap lepas mayang, belum mayang, lepas dalam perang, dalam amang, dah tak jumpa dengan orang, habis sahabat apa? Dah apa sama benda yang Nabi cakap? Oh? Sebab tu dia ada kategori hadis. Kalau kita Nabi cakap 40 patah, dia pun ingat 40 patah, dok tukar sikit, itu panggil hadis sahih. Faham ni? Neh? Ha, kalau Nabi cakap 40 patah, dia rayat korang jadi 39. Tapi maksud dok lari, dok jadi hadis sahih. Faham lagi? Ha, tu martabat hadis. Ingat barang ke hadis? Nak jadi ke hadis tu ingat ke? Macam kita. Kalau kita boleh riwayat hadis, tokoh bimbo kali ni. Ha. Hadis ni gini, kita cakap dengan kawan kita, kawan kita kabar ke kita lagi pagi tadi. Petang karang ingat tu, kalau jumpa dengan abangmu, kabar aku atur dah anak kucing dia. Faham? Kita pun petang karang jumpa dengan abang ni, kita geroyak balik. Nampak? Petang karang kalau jumpa kabar ke abangmu atur dah anak kucing dia. Sama tak? Ha, ni hadis sahih. Faham? Nabi wafat beberapa tahun dah, sahabat ingat sama juga. Kata hak Nabi kata, dak lari sikit tu hadis sahih. Nampak? Hebat tak sahabat? Jadi bukan serma boleh riwayat gini. Sahabat-sahabat yang tukar ayat tak masuk dalam kategori hadis sahih. Walaupun dia sahabat. Nampak? Kerana kategori hadis sahih ni tinggi sangat. Nak sama sama. Nak? Ha, dia cerita Nabi tak ada dah. Dia cerita dua tahun lepas Nabi wafat gitulah. 15 kalimah guna. 10 tahun lepas Nabi wafat gitu juga. Dia bukan sehadis. Ibnu Mas'ud, Abu Hurairah, ribu lebih. Ingat. Semua sama-sama. Faham? Ha, tu kelebihan. Tu panggil hadis sahih. Ni kita faham hadis sahih, tak mau ikut lagi. Boleh pakai tak ni? Kita cakap emang tu kau. Tahu tak? Mesti tambah se. Bila tambah se, tak jadi hadis sahih dah. Ingat tu kalau jumpa abangmu petang karang, kabar anak kucing tak beri lagi. Anak kucing beri dah saat ni. Ada tambah saat ni. Ha, bukan hadis sahih dah. Dia panggil syok rawi dah. Faham? Ha. Dia nak sama-sama. Bertahun-tahun cerita, orang lain mari ambil orang sahabat, gitu. Sama. Dah seorang sahabat je, ribu hadis ingat. Nak? Ha. Ibn Mubarak, Abdullah bin Mubarak, dia ingat 1,200,000 hadis. Lapas sama-sama, siap dengan sanak. Faham? Sanak. Daripada Abu Hurairah, daripada ni habis, ingat belaka. Nak? 1,200,000. Nah? Mi ingat 200,000. Tak usah ambil 1,000,000, 200,000. Ingat tak? 2,000? 200? 20? Ha, tu sekolah Arab. Kalau otis saya cakap banyak, maknanya. Ha, dia je, tak hina kita. Tapi nak kabar tu lah, ulama-ulama jangan pandang ringan. Faham? Jangan buat lebih kurang. Nak? Ha. Kita lah apa lagu apa, ha?
Nampak? Ha. Kita agak hadis tanya dah. Tanya sanak dah erti, tanya matang dah erti. Tanya hak bagian kita erti, kita bagian anda, bagian lara. Ha, ha, jurus rebah dia dia buat bunyi sikit je. Ha, cuba teka. Pantai siap bulan madu. Tu, RM10. Ha. RM10. Beri nombor telefon anda, kami akan hubungi ke dia. Faham? Itu bagian kita, betul tak? Bagian abang lara. Nah? Ha. Lara-lara lah, tapi ingatlah. Lara kita pun jangan sampai berasa kita hebat. Lara-lara lah. Eh? Hendaklah kita berasa ulama-ulama, sahabat-sahabat ni hebat. Inilah jasa dia. Nak beribu-ribu hadis sampai pada kita. Nak kita tahu bagaimana Nabi semayang, bagaimana Nabi perang, bagaimana sifat Nabi, perkataan dan nasihat Nabi. Berjota-jota hadis dah. Nak, ha, makin besar tak jasa sahabat? Ha, tak? Takkan tak? Bukan kata suruh derma 1,000 dalam baitul mal sahabat tak? Suruh kata radiyallahu an, payuh sangat. Nak? Ha. Biar mulut tu jetak sama. Nah, jadi darah daging. Buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebut Saidina Ali, Ibnu Abbas radhiyallahu an. Nah, baru biar jerah sama. Ni kita payuh. Ni tah wei. Wi wi. Ha, lalu. Ha, darah daging dah tu. Ha, jangan ingat buat payuh. Semayang oleh kamu, di mana yang mengetahui kamu akan dah ke semayang, maka kita yang alhamdulillah kita semayang macam Nabi semayang. Berkat daripada kita ambil daripada ulama-ulama, bukan ikut syi begitu. Wallahu a'lam. Kita tengok soalan.